Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan, jamaah yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Syukur kita panjatkan dan rafa'kan dengan setinggi-tinggi dan sebanyak-banyak bersyukuran kita kepada Allah atas segala nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Kesempatan dan peluang Allah berikan kepada kita untuk berada di bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah. 10 hari kita berada, mudah-mudahan Allah kekalkan sehingga tamatnya bulan Zulhijjah ini dan seterusnya dengan setiap kebaikan yang dapat kita lakukan, dan mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa taala memurniakan kepada kita kesihatan yang baik. Kerana ada dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abbas, bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Suatu ketika dia meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Nabi Allah, 'allimni syai'an as'alullah ta'ala." Wahai Nabi Allah, tolong ajarkan kepada aku sesuatu yang mana nanti aku akan sentiasa meminta dan memohon pada Allah. Lantas ketika itu Rasulullah katakan, "Salillah al-afiyah." Kamu mintalah, doalah pada Allah agar Allah kurniakan kesihatan dan keselamatan. Dan kemudian pergilah Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu, dan suatu ketika dia termenung sebentar. Takkan hanya sekadar ini sahaja yang Rasulullah ajar padaku. Beberapa hari kemudian datang lagi jumpa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, tolong ajarkan aku sesuatu, nanti aku minta lagi pada Allah Subhanahu wa taala." Rasulullah pun tambah, "Salillah al-afiyah fid dunya wal akhirah." Mintalah kamu pada Allah, mohonlah doa pada Allah Subhanahu wa taala agar Allah kurniakan kesihatan dan keselamatan di dunia dan juga akhirat. Sebab apa kesihatan itu penting? Kerana di saat ketika kita sehat, kita cergas dalam melaksanakan ibadah pada Allah. Orang yang tidak sehat, dia tak dapat datang pergi ke rumah Allah. Orang yang berada dalam keadaan tidak sehat, segala perkara pun akan menjadi payah untuk dilaksanakan. Makanan yang enak yang diletakkan di hadapannya tidak mungkin akan dapat dijamah kalau sekiranya dia berada dalam keadaan tidak sehat. Kitab Al-Quran yang diletakkan di hadapannya tidak mungkin mampu untuk dibaca disebabkan dia berada dalam keadaan tidak sehat. Salat sunat 2 rakaat yang biasanya mudah untuk dilaksanakan, maka saat ketika ia berada dalam keadaan tidak sehat, tidak mudah untuk dilaksanakan. Dan begitulah pada ibadah-ibadah yang lain. Apatah lagi berbicara dengan ibadah yang wajib. Kerana itu syukurkanlah, letakkanlah kesyukuran kita kepada Allah atas kurniaan kesihatan yang diberikan kepada kita dalam kehidupan ini, kerana ia merupakan satu anugerah di antara beberapa anugerah yang terbesar yang Allah berikan. Dan sebab itu Rasulullah mengingatkan selalu kepada kita dua nikmat yang seringkali dilekakan dan tidak diambil berat oleh setiap daripada manusia itu. Yang pertama disebut dengan nama as-sihah, dan yang kedua yang disebut dengan nama al-farah. Yang pertama disebut dengan kesihatan, dan yang kedua disebut dengan masa kosong. Dua perkara ini seringkali tidak diambil berat oleh setiap daripada kalangan manusia, dan mudah-mudahan kita dapat memanfaatkan kedua-dua perkara dan dua nikmat ini dalam kehidupan. Allah bagi kita sihat, gunakan sihat kita ini untuk kita memperbanyakkan ketaatan kita kepada Allah. Mudah-mudahan waktu sakit kita itu Allah akan berikan kepada kita pahala seumpama pahala di waktu kita sihat. Seperti mana dalam hadis yang lain yang Rasulullah sebut, dan saya pernah menyebut berulang kali kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Rasulullah bersabda, "Idza maridal 'abdu aw safara kutiba 'alaihi ma kana muqiman sahihan." Apabila seseorang itu berada dalam keadaan sakit ataupun dia disibukkan dengan permusafiran, maka Allah akan mencatatkan pahalanya baginya di saat ketika dia berada dalam keadaan sihat dan di saat ketika dia berada dalam keadaan dia bermukim. Waktu sihat dia membaca Al-Quran, tiba-tiba sakit, maka waktu sakit itu Allah bagi pahala dia baca Al-Quran pada waktu tersebut.
Waktu ketika bermukim dipergunakan untuk melakukan ibadah, melakukan perkara-perkara yang membawa kepada pahala di sisi Allah. Tiba-tiba disibukkan dengan permusafiran. Maklum saja, bila musafir kita akan disibukkan dengan perkara lain. Waktu musafir nak menuju ke satu tempat makan masa sampai 5 jam, 6 jam, mungkin lebih daripada itu. Waktu-waktu itu pahala akan terus mengalir, sama dengan keadaan seseorang ketika dia bermukim dengan melakukan ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan ingatan ini dapat sentiasa kita letakkan dalam hati kita, dalam diri kita. Kita pergunakan dan rebut peluang-peluang tersebut dengan melaksanakan ketaatan dan kebaikan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Doakan sekali tuan-tuan dan puan sekalian, saya terus berada dalam keadaan sihat. Sebenarnya baru pulih daripada demam yang agak teruk juga. Dalam beberapa hari yang lalu terlantar juga lah di rumah, tak mampu nak bergerak. Ini baru nak memulakan semula tugasan-tugasan yang telah diamanahkan. Baik, para hadirin dan hadirat, muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah, sambungan perbincangan kita dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Kita berada pada muka surat 105. Muka surat 105 pada perenggan yang kedua. Muka surat 105 perenggan yang kedua. Imam Abul Lais As-Samarqandi rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain. Bab yang kita bicarakan berkaitan dengan bab at-taubah. Abul Lais rahimahullah berkata, seharusnya orang yang berakal memerhatikan kejadian ini dan mengerti bahawa zina yang masih hidup itu lebih besar dosanya daripada zina dengan mayat. Juga harus taubat yang betul, sungguh-sungguh, sebagaimana pemuda itu ketika nyata taubatnya benar-benar, maka Allah memaafkan baginya. Kisah ini berdasarkan kepada hadis sebelumnya kita dah bicarakan. Seorang lelaki yang ketika itu seorang pemuda, dia berada di hadapan pintu rumah Nabi SAW, berada dalam keadaan menangis. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dia pun melintas lalu, dia tengok pemuda tersebut berada dalam keadaan menangis. Lalu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, ni pemuda, saya temui seorang pemuda yang menyebabkan hati saya terbetik. Dan saya rasa hibah disebabkan pemuda tersebut sedang menangis. Lalu kata Rasulullah SAW, panggil pemuda tersebut. Dipanggillah pemuda tadi dan kemudian dibawa di hadapan Nabi SAW. Rasulullah bertanya, apa sebab kamu menangis? Jawab daripada pemuda tersebut, saya menangis kerana melakukan dosa yang besar. Kamu menyebutkan Allah? Tidak ya Rasulullah. Kemudian disebut, kamu membunuh orang tanpa hak? Tidak ya Rasulullah. Kalau begitu, Allah tetap akan mengampunkan dosa-dosa hamba-Nya, walaupun sebesar langit dan juga bumi. Sebanyak mana pun Allah tetap mengampunkan dosa. Dosa saya lebih daripada itu ya Rasulullah. Rasulullah pelik bila disebut tidak menyekutukan Allah, itu adalah dosa yang paling besar. Inna syirka la zulmun azim. Allah menyebut dalam Al-Quran, menyekutukan Allah itu adalah satu kezaliman yang paling besar. Tapi dia tidak mensyirikkan Allah, tidak menyekutukan Allah. Tapi itu dosa apa yang paling besar? Rasulullah ketika itu pun bertanya, apakah dosa kamu lebih besar daripada kursi Allah, kursius sama, ya? Kursi yang disebut. Jadi tidak, dosa aku lebih besar daripada itu. Berbanding dengan arasy, lebih besar daripada arasy. Rasulullah pun pelik, apa dosa yang dilakukan oleh lelaki tersebut? Ditanya dan ditanya lagi, akhirnya lelaki tersebut pun menyatakan, ya Rasulullah, sebenarnya kerja aku ini adalah kerja sebagai nabash, yaitu seorang penggali kubur. Penggali kubur disebut dengan nama nabash. Jadi saat ketika aku menggali kubur, dalam tempoh, kalau tidak silap yang disebut 8 tahun atau 7 tahun kerja yang telah pun dilakukan, saya kerja dengan amanah. Bila disebut diarahkan sahaja ada jenazah datang, saya menggali kubur tersebut. Tapi ada satu ketika saya menggali kubur, ketika itu kebetulan saya gali, waktu itu ada jenazah seorang wanita muda. Pada saat ketika itu saya buka kain kafannya dan akhirnya saya melakukan hubungan dengan wanita tersebut. Setelah daripada itu saya tinggalkan. Tiba-tiba jenazah wanita tadi bangun dalam keadaan dia marah kerana membiarkan dirinya berada dalam keadaan berjunub di hadapan Allah. Dia tidak mampu untuk berbuat apa ketika itu. Dan waktu itu dia pun
apa, tuan boleh tengok baliklah di dalam hadis tersebut, dia pun berada dalam keadaan murka ketika itu. Semenjak daripada itu dia merasakan kebersalahannya yang seakan-akan tidak akan mendapat pengampunan daripada Allah. Rasulullah dengar perkara tersebut, Rasulullah menjadi marah. Dan akhirnya Rasulullah kata, kamu pergi daripada aku tak nak lihat muka dan juga wajah kamu. Sebab Rasulullah rasa perbuatan itu terlalu jijik. Dan akhirnya lelaki tersebut meninggalkan Rasulullah SAW. Dia pun berusaha dan duduklah pada tempat tersebut, situasi lokasi yang bersendirian. Dia bertaubat pada Allah, menangis atas dosa yang telah pun dilakukan selama tempoh 40 hari. Sampai pada waktu itu dia pun berdoa. Hari yang ke-40 dia berdoa kepada Allah, ya Allah, kalau kau menerima taubat yang telah pernah aku lakukan kepadamu, ya Allah, tolong beritakan kepada Rasulullah SAW. Secara ringkasnya, akhirnya turunlah malaikat Jibril alaihissalam bertemu dengan Rasulullah SAW, memberitahu kepada Rasulullah tentang hal pengampunan dosa yang Allah ampunkan terhadap hamba Allah ataupun pemuda tersebut. Dan kemudian berita itu sampai kepada pemuda tadi, dan akhirnya pemuda tersebut alhamdulillah tenang dan gembira dengan perhabaran yang dibawa oleh Nabi SAW. Cuma dalam hal ini nak memberikan gambaran, bila sebut sahaja Allah menerima taubat bukan bermakna perbuatan itu boleh dilakukan. Jawapannya tidak. Kerana perbuatan berzina itu adalah merupakan suatu perbuatan yang disebut dengan al-kabair, iaitu salah satu di antara dosa-dosa yang besar. Bila dosa itu disebut dengan dosa yang besar, diperlukan kepada taubat, bukan taubat biasa, tapi taubat yang disebutkan dengan nama taubatan nasuha. Dia dalam dosa yang kita lakukan ini, dia ada dua. Satu dosa yang dianggap dengan dosa besar, dan satu lagi disebut dengan nama dosa yang kecil. Dosa kecil dia boleh dihapuskan dengan beberapa amalan. Dosa kecil ni tuan-tuan dan puan-puan, antara amalannya kita ulang balik, refresh semula tentang apa yang telah kita pelajari. Dosa yang kecil ini kita boleh hapuskan melalui beberapa amalan-amalan, di antaranya dengan solat yang kita laksanakan. Solat fardu yang dilaksanakan itu adalah salah satu di antara sebab dosa kecil kita terhapus. Berdasar kepada hadis Nabi SAW, yang Rasulullah sebut, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ati wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahum majtanabal kabair. Sesungguhnya salat yang 5 waktu, salat fardu 5 waktu, menunaikan salat Jumaat, menuju ke Jumaat berikutnya, berpuasa di bulan Ramadan, menuju ke Ramadan berikutnya, itu dia dapat menghapuskan segala dosa-dosa kecil selagi mana seseorang itu menjauhi dosa-dosa yang besar. Jadi dosa kecil terhapus dengan ibadat salat. Dosa kecil juga boleh terhapus dengan wudu yang kita ambil. Ya, mengambil wudu itu disebutkan oleh Nabi SAW. 3 perkara yang boleh menghapuskan dosa-dosa yang kecil ini, iaitulah isbahul wudu alal makari, menyempurnakan wudu, maksudnya kita ambil wudu dalam keadaan yang sebenar ketika saat kita rasa payah nak mengambil wudu. Nak datang ke masjid, datang dia ustaz hanya nak dengar menuntut ilmu sahaja, dia ada bisikan tersebut adalah perkara kecil, waktu itu kita rasa macam berat, kita ambil wudu, itu dia dapat menghapuskan dosa-dosa kecil kita. Bahkan wudu itu sendiri pun dia boleh menghapuskan. Kemudian yang kedua disebut oleh Nabi SAW, kasratul wudu ilal masajid, banyakkan langkah-langkah kita untuk menuju ke masjid. Maksudnya rajin pergi masjid lah. Jangan kita ambil hadis itu dengan banyak langkah sahaja. Tak jadi saya nak naik kereta, tak jadi saya nak naik kenderaan, akhirnya kita banyakkan langkah kita bergerak. Alhamdulillah hari ini langkah saya pergi ke masjid lebih kurang dalam 1000 langkah sampai di mati tidur. Sebab apa? Keletihan, tak sempat nak dengar. Subhanallah. Maksud banyakkan langkah ni artinya rajin pergi masjid, muawadah, kita rajin untuk ada di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kemudian yang ketiga, iaitulah intizar salat ba'da salat. Kita menantikan masuknya salat fardu sesudah kita selesai menunaikan salat fardu. Itu juga adalah merupakan salah satu di antara amalan yang dapat menghapuskan dosa kecil. Tapi kalau ia melibatkan dosa besar, maka ia memerlukan kepada 3 perkara yang telah pun kita bicarakan menurut pandangan fuqaha,
Dan kata Imam Al-Qurtubi dia mengumpulkan 4 perkara. Baik, 3 perkara ni apa dia? Yang pertama, ikhlas anil dzunub ataupun anil ma'asi. Kita buang dosa yang kita dah lakukan. Cabut dosa tersebut, tak buatlah perbuatan tersebut. Maksiat yang kita lakukan, kita buang daripada kehidupan kita. Pertama. Yang kedua, al-azmu ala an ya'uda al-azmu ala alla ya'uda, iaitulah berazam untuk tidak mengulang kembali perbuatan tersebut. Ada keazaman dalam diri kita. Hati kita berazam dengan keazaman tersebut. Jadi bila semua azam ni buat macam mana? Azam, contohnya katakan seseorang itu dia berminat untuk melihat segala bentuk komik-komik perkara yang lucu, dia buka selalu beli buku tersebut dan sebagainya. Buanglah buku tersebut dan tidak membeli untuk menempah buku serupa ini. Kalau katakan biasa dia membuka banyak page-page yang berkaitan, maka ketika itu buang, delete segala perkara-perkara tersebut. Itu disebut dengan azam. Dia azam tak boleh kata dengan hati, Ustaz saya berazam hati saya. Tapi perkara tersebut tidak. Kalau dia memiliki teman-teman yang jahat, memang kawan-kawan kalau jumpa perkara dosa lah yang dibuat, maka azam ni bagaimana? Kita tidak berteman dengan mereka. Ini termasuk di antara perkataan yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Kata Imam Qurtubi, dia kata apa? Muhajaratu sayyi'il ikhwan, berhijrah meninggalkan kawan-kawan teman-teman yang buruk, teman-teman yang tidak baik. Itu disebut dengan nama al-azm. Dan kemudian yang ketiga yang disebut dengan perkataan oleh para ulama, pertama tadi azam an-nadam, yang ketiga yang itulah an-nadam, sifat menyesal ada dalam diri kita atas perbuatan tersebut. Lihat balik, kadang-kadang kita dengar balik cerita balik tentang hal yang telah berlaku, terasa sedih, nak menangis pun ada. Ya Allah, teruk sungguh aku ni, kenapalah aku boleh lakukan hal yang demikian. Itu berarti kita menyesal dalam diri kita atas perbuatan-perbuatan yang kita lakukan. Prasyarat utama untuk taubat seseorang yang melakukan dosa besar itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau tiga ini tidak ada, maka ia belum membuktikan bahawa dosa kita ataupun kesalahan dosa besar itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma ulama meletakkan syarat yang keempat, kalau sekiranya ia berkaitan dengan manusia, maka pulangkan semula apa yang telah kita ambil. Kalau dia melibatkan tentang kata-kata yang menyakitkan ataupun perkataan-perkataan yang boleh menyebabkan maruah mereka ini tercalar, jumpa dan memohon maaf atas segala kesalahan-kesalahan yang telah pun dilakukan. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, minta maaf, Sayyidina Abdullah ibn Abbas dua-duanya adalah sahabat Nabi. Abdullah sepupu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sementara Al-Abbas wakil saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kedua-duanya adalah sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sebut dengan apa? Radhiyallahu anhuma. Ketika menerangkan ayat dalam surah Al-Tahrim ayat ke-8, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, taubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha, dengan taubat yang sungguh-sungguh. Nasuha ay khalis, yang benar-benar, yang pure, yang bersih, yang asli. Itu istilah kita lah, disebut yang benar-benar kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, jadi ayat ini Imam Al-Qurtubi kata taubatan nasuha itu dia ada 4 syarat dia. Yang saya tambah tadi yang kita sebut 3. Kata Imam Al-Qurtubi, dia kata apa? Yang pertama, dia mestilah taubat nasuha itu pertama istighfar bil lisan. Lidah kita sentiasa lazim dengan beristighfar. Astagfirullah, astagfirullah, sebut dengan kalimat tersebut. Itu di antara syarat-syarat yang mesti diletakkan. Para ulama tadi sebut dengan 3 perkara, kan? Kalau berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi tidak dikaitkan dengan lidah beristighfar, diletakkan secara spesifik oleh Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Pertama disebut dengan istighfar bil lisan. Yang kedua, iqla' bil abdan. Ini yang sama dengan para ulama fuqaha mengatakan dengan menanggalkan dosa-dosa tersebut daripada anggota-anggota badan yang ada. Apa dosa yang dibuat, tinggalkan. Iqla' bil abdan. Dan yang ketiga yang disebut dengan itmaru
tarkil amdi bil jinan. Hati berazam untuk tidak meninggalkan segala bentuk perkara dosa tersebut. Serta yang keempat tadi saya katakan, iaitulah muhajaratun sayyi'il ikhwan, dengan berhijrah meninggalkan teman-teman yang tidak baik dalam hidupnya. Itu menurut pandangan daripada Imam Al-Qurtubi rahimahullah berkaitan dengan taubat nasuha, yaitu menyesal dalam hati dan istighfar dengan lidah, serupa dengan pandangan Imam Abil Lais As-Samarqandi. Pertama, timbul sesalan dalam hati. Hati ini nak menyesal bagaimana? Dia mesti dimulakan dengan lidah. Di hati dia tidak akan timbul penyesalan kalau lidah kita tidak biasa untuk mengucapkan. Karena puan-puan sekalian, lidah ini dia memainkan peranan untuk memberikan kesan pada hati. Hati akan menyebabkan kotor bermula dengan lidah. Hati akan menyebabkan sentiasa rasa tenang, sentiasa rasa teringat pada Allah bila lidah kita sentiasa melafazkannya. Sebab itu lidah ini penting, juga penting. Punca yang menyebabkan manusia masuk dalam neraka salah satunya adalah lidah, lisan. Dan kerana itu Rasulullah memberikan jaminan, siapa yang boleh menjaga dua perkara, mayatmanu lima baina lihyaihi wa ma baina fakhizai admanu lahul jannah. Barang siapa yang boleh memberikan jaminan kepada aku, iaitulah menjaga lidahnya di antara dua bibirnya itu bermaksud dengan lidahnya, dan dapat menjaga dua pahanya merujuk kepada kemaluannya, aku jamin dia akan masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang bagi jaminan? Rasulullah SAW. Justru itu kita cuba berusaha jaga lidah kita sentiasa. Sebut dengan perkataan-perkataan yang baik. Ucapkanlah kalimah-kalimah yang membawa kebaikan dan pahala di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak marah dah ni. Anak kalau kita marah ni kadang-kadang sampai tak ingat dunia, tak ingat siapa diri kita. Kita sebutlah dengan perkataan lain, sebutlah dengan ucapan-ucapan yang lain. Apapun perkataan, krisis yang berlaku di antara pasangan suami isteri, nak sebut perkataan tak baik, sebutkanlah. Memang hati itulah macam-macam dah keluar. Perkataan pada hati itu kadang-kadang memang dah macam-macam, tinggal nak keluar sahaja. Maka apa yang kita nak keluarkan, sebut dengan perkataan-perkataan yang melambangkan kita ini adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah lama kelamaan hati kita akhirnya akan menjadi sejuk dan akhirnya akan teringat dan berasa takut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah yang diingatkan oleh Allah dalam surah, Allah menyebut dalam surah Al-Anfal pada ayat yang kedua. Apa Allah kata? Allah kata, innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatihi zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Jadi Allah sebut dalam surah Al-Anfal pada ayat yang kedua itu membicarakan ciri orang yang beriman. Pertama, bila diingatkan tentang ayat-ayat Allah, idza dzukirallah, diingatkan tentang tanda kebesaran Allah, Allah melihat segala perbuatan kita, Allah menilai segala gerak-geri dalam kehidupan kita, dan akhirnya timbul dalam diri kita wajilat qulubuhum, hati kita akan terasa. Itu ingat Allah. Dan apabila dibacakan ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imanan, bertambah keimanan pada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan ke atas Tuhan mereka berserah diri dan bertawakal kepadanya. Begitu yang Allah letakkan prasyarat bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, seterusnya, dan niat istighfar dengan lidah, perbanyakkan dan melazimkan lidah kita dengan beristighfar kepada Allah. Tidak rugi orang yang beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bahkan memberikan keuntungan. Ya, kita kadang-kadang kita bicara berkaitan tentang persoalan rezeki dalam hidup ni. Ya Allah, inflasi barang semua naik. Saya baru semalam saya tengok di Sabah ke mana, Sabah dia kata dahlah ikan naik, daging pun naik, telur pun naik juga. Ya, dia kata harga telur pun dah meningkat ni. Apa lagi yang kami nak beli kalau semuanya naik belakang? Subhanallah. Tuan-tuan, kita banyak berbicara tentang soal kehidupan kita, segala-galanya, tapi kita terlupa untuk melazimkan lidah kita dengan istighfar. Al-istighfar hanya sekadar usaha tanpa kita keluarkan wang yang ada pada kita. Allah tambahkan lagi rezeki dalam kehidupan. Itu kan disebut oleh Nabi SAW. Melazimkan istighfar, barang siapa yang hidupnya sentiasa melazimkan ucapan astagfirullah dalam hidupnya itu, ja'alallahu min kulli dhiqin makhraja. Allah jadikan setiap perkara yang menjadikan kesempitan dalam hidupnya itu jalan keluar, akan ada.
Bila masanya Ustaz? Jangan kita tanya bila. Allah tahu bila masa yang sesuai Allah berikan pada kita. Tadi ceritanya sampai 40 hari bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Dan tuan-tuan para hadirin yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah, minta selalu istighfar, astagfirullah. Makin banyak makin terbaik. Perbanyakkan istighfar. Baik, seterusnya yang kedua, setiap kebimbangan dalam hidup kita ini juga akan diselesaikan oleh Allah. Wa min kulli hammin faraja. Setiap bimbang kita ini akan ada penyelesaiannya. Dan yang ketiga, kita terlupa wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Kita lupa memberi rezeki dalam hidup kita bukan manusia. Kita kejar selalunya hidup, kadang-kadang kalau nak naik pangkat, nak dapat gaji cepat naik, ya, dulu melintang kampus saya ingatlah ada istilah-istilah kalau nak dapat naik gaji dalam keadaan tu, kerja kita ni kita buat kerana bos kita, bos suruh ni kita buat, segalanya kita buat kerana bos. Akhirnya kita kejar hanya peruntukan ataupun hanya rezeki kita kata nak dapat sesuatu, bos akan berikan, sebab itu saya buat kerana dia dan sebagainya. Silap kita. Yang memberikan kepada kita, hebatnya rezeki itu datangnya daripada Allah. Allah yang bagi rezeki pada kita. Tengok bagaimana Rasulullah menyatakan dengan istighfar tadi. Rasulullah kata, wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah bagi rezeki kepadanya di mana dia tidak menjangka dan menduga rezeki itu akan datang kepadanya, tapi Allah Subhanahu wa taala berikan. Jadi apa kebaikan istighfar? Banyak. Itulah di antara kelebihan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan istighfar. Kita lazimkan istighfar pada Allah Subhanahu wa taala di mana sahaja berada. Saat ketika berada dalam keadaan senang, istighfar. Saat ketika berada dalam keadaan sakit, istighfar. Susah kita juga beristighfar pada Allah. Mudah-mudahan Allah kurniakan kepada kita kebaikan dan kelebihan tersebut. Dan niat tidak akan mengulangi lagi selamanya. Ada niat dalam diri kita, ya Allah, berikanlah kekuatan padaku, ya Allah, untuk aku tidak kembali semula kepada perkara tersebut. Kalau kembali semula, itu serahkan kepada Allah segalanya. Yang penting, jangan berputus asa. Surah Az-Zumar, ayat 53, cuba cek balik. Kalau tidak silap, Surah Az-Zumar, ayat 53, Allah menyebut, Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innahu huwal ghafurur rahim inna Allah yaghfiru dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Jadi Allah ajar dalam ayat tersebut, wahai hamba-hamba aku, qul ya ibadi, katakanlah olehmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqnatu, wahai hamba-ku, janganlah kamu berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah mengampunkan dosa-dosa kamu keseluruhannya, dan Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ya, jadi Allah sebut dan mengingatkan kepada kita ayat tersebut, jangan berputus asa. Sekalipun kadang-kadang menyebabkan kita berulang melakukan dosa yang hampir serupa dalam hidup kita, maka yang penting segerakan, jangan kita tangguhkan istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada riwayat bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, istighfar hanya dengan mulut, sedang tetap terus berbuat dosa bagaikan mempermainkan Tuhannya. Memang ada hadis ini. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Cuma dari sudut martabat hadis ini, para ulama mengatakan kedudukannya dhaif. Walaupun dhaif, kita tak boleh nak ringankan. Ustaz, dhaif ni tak boleh jadi hujah. Jadikan ia sebagai fadail amal, lebihan amalan kita ini, agar jangan kita terjebak seumpama ini. Apa disebutkan? Istighfar hanya dengan mulut, sedang tetap berbuat dosa bagaikan mempermainkan Tuhan. Istighfar juga, tapi dosa buat juga. Itu seakan-akan kita mempermainkan Allah Subhanahu wa ta'ala, wal iyazbillah. Kita berlindung selalu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab itu adab ini kita kena jaga dalam hidup kita ini. Seperti mana dalam kehidupan kita ini kita ada adab. Nak pergi pejabat, tengok dengan pakai selipar saja sebagai contoh. Macam mana ketika berada saat ketika itu orang akan memandang kita dengan pandangan sebagai pekerja. Tak jaga dari sudut pakaian kita. Ada beberapa SOP yang sepatutnya perlu dilaksanakan, tidak dilaksanakan, maka dianggap sebagai tidak respect. Itu dengan manusia. Bayangkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kena tunjukkan akhlak yang lebih daripada itu
kerana Allah yang memberikan segala-galanya dalam kehidupan kita. Patut kita kena tunjuk demikian. Ini kadang-kadang akhlak kita dengan Allah tak sama dengan akhlak kita dengan manusia. Itu memang terus. Dengan manusia kita jaga, malu kita nak buat dosa dengan manusia, kita suruhkan dosa kita. Tapi dengan Allah tak perasan ya Allah melihat segala perbuatan kita, kita tidak berkira. Time waktu ketika kita sembahyang berjemaah, bukan main pakaian yang kita pakai, subhanallah, wangi-wangian yang kita pakai, bagus. Tapi bila kita solat bersendirian, ala kadar rasanya, baju yang mungkin 3 hari, ataupun mungkin tak pakai baju, yang penting bagi lelaki pusat sampai lutut itu sudah ditutup. Subhanallah, saya tak boleh nak bayangkan keadaan dan suasana tersebut. Dan macam-macam perkara yang berlaku dalam hidup kita, kita tidak jaga. Time kita membaca Al-Quran, waktu ketika kita membaca Al-Quran, depan ada TV. Tengok juga TV, tak boleh lepaskan cerita. Bismillahirrahmanirrahim, baca, tengok cerita sambil baca Quran, tengok cerita tersebut. Dan itu kan kadang-kadang kita tak perasan. Kita baca Quran, kita sedang bercakap dan berbicara dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi pada masa dan saat yang serupa, perkara tersebut seakan-akan tak memberikan kesan pada kita. Kita nak bercakap dengan Allah, tiba-tiba depan tu kita tengok cerita yang lain. Macam kita dengan manusia, orang sedang bercakap dengan kita, kita tengok dan kita pandang. Agak-agak apa perasaan manusia yang ketika berbicara dengan kita? Mungkin macam-macamlah perkataan-perkataan yang akan timbul. Bayangkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu kena ada perasaan seumpama ini. Jika kita beristighfar pada Allah, kuatkan keazaman kita agar tidak mengulangi dosa-dosa yang kita lakukan. Sekiranya berulang, segerakan semula untuk kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabi'ah Al-Adawiyah berkata, istighfar kami ini membutuhkan, menghendakkan kepada istighfar yang banyak, yakni jika istighfar dengan lidah sedang hatinya niat akan mengulangi perbuatan dosanya, maka taubatnya ialah taubat orang yang dusta, dan ini tidak bernama taubat. Sebab syarat taubat ini 3: menyesal dalam hati, lalu istighfar dengan lidah, dan niat tidak akan mengulangi perbuatan dosa itu lagi. Jika demikian, maka pasti Allah akan mengampunkan baginya, walau bagaimanapun besar dosanya, sebab Allah itu suka untuk memaafkan pada hamba-Nya. Ini sikap dan juga sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tetap akan mengampunkan dosa-dosa hamba-Nya selagi mana dalam hidupnya tidak menyekutukan Allah, bahkan di saat kematiannya masih lagi mentauhidkan dan mengisahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, terjadi pada Raja Bani Israel, diberitahu bahawa ada seorang ahli ibadah yang taat. Maka raja itu tertarik sehingga ia memanggil orang ibadah itu dan minta supaya suka menjadi sahabat raja dan sering datang ke istana. Kemudian maka oleh ahli ibadah itu dijawab, tawaran tuan raja itu baik, tawaran tuan raja itu baik, tapi bagaimana andaikan pada suatu hari saya bermain-main dengan pembantu raja? Bagaimana tuan raja akan membuat terhadap? Tiba-tiba raja itu marah dan berkata, hai pelacur, kau berani berbuat itu di depanku? Lalu ahli ibadah itu berkata, saya telah mempunyai Tuhan yang sangat pemurah. Andai saya bertaubat 70 kali berdosa, nescaya tidak murka dan tidak mengusir aku, bahkan tidak dikurangi rezekiku. Maka bagaimana saya akan meninggalkan pintu Tuhan dan pindah pada orang yang sudah marah kepadaku sebelum aku bersalah? Maka bagaimana kalau benar-benar engkau melihat aku telah berbuat salah dosa itu? Kemudian ia keluar daripada tempat raja itu. Abu Lais As-Samarqandi, ini cerita nak menggambarkan sifat antara sifat manusia dengan sifat Allah Subhanahu wa ta'ala cukup berbeza. Kalau sifat manusia dan buat dosa kali pertama mungkin kita boleh maafkan, tak apalah, saya maafkan. Tapi kalau kali kedua buat, memang kita akan timbul perasaan kebencian dan sebagainya. Buat dosa datang lagi nak buat dosa tersebut, marah kita. Tapi tidak pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berulang kali dosa-dosa yang dilakukan, selagi ada keinginan untuk kita melakukan kebaikan dengan bertaubat kita kepada Allah,
selagi itu Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap akan menerima kita sebagai hamba-hambanya. Ya. Justru kerana itu taubat demi taubat penting kepada kita untuk kita sentiasa ingatkan dalam diri agar nantinya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Abul Lais As-Samarqandi rahimahullah berkata, dosa itu ada dua macam. Dosa antara kamu terhadap Allah dan dosa antara kamu sesama manusia. Adapun antara kamu dengan Allah, maka syarat taubatnya ada tiga. Hubungan kita akan menjadi baik ataupun kehidupan kita ini akan menjadi baik dengan dua syarat. Syaratnya hubungan kita dengan manusia baik dan hubungan kita dengan Allah itu baik. Allah sebutkan dalam Al-Quran, "Duribat 'alaihimul dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah illa bihablin min Allah wa hablin minan nas." Jadi Allah sebut kamu akan ditimpa dengan duribat 'alaihim, ditimpa ke atas mereka, yang merujuk kepada kisah yang berlaku kepada Bani Israel. Allah timpakan kepada mereka maskanah, Allah timpakan kemiskinan, dan Allah timpakan kepada mereka kehinaan disebabkan masalah hubungan dua perkara. Tak baiknya hubungan dengan Allah, tak baiknya hubungan dengan manusia. Sebab itu kalau kita nak menjadi baik dalam hidup kita ni, dua perkara ni penting. Baik kita pada Allah, tak baik dengan manusia, hidup kita juga tak baik. Baiknya kita dengan manusia, tapi tak baik dengan Allah, tetap hidup kita juga tidak akan mendapat keberkatan. Sebab itu dalam hidup ni kita usahakan dua perkara. Kita baik dengan manusia, dan yang kedua, hubungan kita baik juga dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kedua-dua perkara ini dia akan memberikan kesan. Kalau kita baik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak baik kita dengan manusia, kesannya lebih parah. Kenapa? Di saat ketika kita kembali nanti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala kebaikan yang selama ini kita lakukan sebenarnya bukan untuk itu. Kita baca Al-Quran, pergi ke majlis ilmu sebagai contohnya, alhamdulillah baiklah keperbuatan dan semua, pahala dapat. Solat yang kita laksanakan, pahala kita dapat. Rupa-rupanya segala pahala-pahala yang kita buat dalam hidup kita ni, kita simpan bukan pada akaun kita, kita sedang simpan pada akaun orang lain yang telah kita zalimi dalam hidup. Dan itulah yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan golongan orang-orang yang muflis. Orang yang muflis, ya'ti bis-salat, mereka yang datang nanti pada hari akhirat kelak dengan membawa solat mereka. Ya'ti bis-zakat, mereka bawa juga dengan bayaran zakat, pahala bayaran zakat yang mereka lakukan semasa berada di dunia, dengan pahala puasa yang dia lakukan, tapi dia datang ketika itu wa ya'ti wa qad syatama hadza. Rupanya dia datang, dia ada masalah dengan manusia. Hidupnya, lidahnya suka mencaci, lidahnya suka untuk memaki. Wa qad hadza, lidahnya suka untuk membuat fitnah dan juga tuduhan. Hari ini tak lekang dengan perkara tersebut. Sebab itu kita kena berhati-hati dengan kuasa viral yang ada ni, kesannya cukup besar. Dan kemudian apa yang sedang berlaku, dia suka wada'ah, suka untuk memukul orang, menzalimi orang, suka untuk menumpahkan darah, sabaka damahada, dan akhirnya segala kebaikan-kebaikan itu rupa-rupanya dibawakan dan diberikan kepada orang-orang yang dizalimi ketika itu. Kan rugi, hidup rasa macam baik, kita rasa macam alhamdulillah, hidup dalam keadaan saya jaga ibadat kita. Rupa-rupanya ibadat kita berikan pahalanya itu kepada orang lain di saat ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dengan sebab itu kita juga kena prihatin dengan hal-hal seumpama ini, kerana kadang-kadang boleh menyebabkan kita terkesan ataupun terpengaruh dengan kebaikan yang kita buat, tapi kita terlupa rupa-rupanya kebaikan kita bukan untuk kita, tapi untuk orang-orang yang mereka telah dizalimi oleh diri kita itu sendiri. Baik. Dan kerana itu tuan-tuan, tadi dulu saya pernah ajarkan doa kita nak keluar rumah tu, Allahumma inni a'udzubika an azilla aw uzalla, untuk amalkan selalu. Sebab salah satu di antaranya kita minta berlindung daripada Allah, daripada aku menzalimi manusia ataupun aku dizalimi. Jadi takut-takut hidup kita ni kita ada buat zalim pada manusia tu, kita minta berlindung selalu ketika kita keluar daripada rumah kita. Sebab perbuatan jahat kita dia bermula bila kita keluar, duduk dengan teman, duduk dengan rakan, duduk dengan sahabat kita di pejabat dan sebagainya. Baik, kemudian dinyatakan adapun antara kamu dengan Allah, maka syarat taubatnya tiga. Yang pertama, menyesal dalam hati, timbulnya sesalan dalam hati kita.
Ada sifat an-nadam. Allah, bersalahnya dosa yang telah aku lakukan ini. Hati rasa macam menangis sebab diri kita. Itu timbul penyesalan dalam diri kita. Dan tindakan perlu ada bila kita menyesal tadi, seperti mana yang telah pun saya nyatakan tadi. Kalau kita ada teman-teman yang tidak baik, tinggalkan teman kita. Kalau kita ada perkara yang kita tidak baik, ataupun buku-buku mana-mana perkara yang boleh membawa kepada kita dosa di sisi Allah, tinggalkan segala perkara-perkara tersebut. Itu membuktikan tanda nadamnya ataupun tanda kita menyesal pada Allah Subhanahu wa taala dalam hati. Yang kedua, timbulnya niat tidak akan mengulangi dosa tersebut. Niat main peranan. Dan yang ketiga, membaca istighfar dengan lidah. Maka siapa yang melakukan tiga syarat ini tidak bangun dari tempatnya melainkan sudah diampunkan oleh Allah Ta'ala, kecuali jika ia meninggalkan salah satu fardu yang diwajibkan Allah, maka tidak berguna taubatnya selama belum menyelesaikan kewajiban terhadap dirinya itu, lalu menyesal dan istighfar. Melainkan ada perkara wajib yang belum dilaksanakan, dia kena laksanakan. Tadi syarat tu dah buat lah. Rupa-rupanya solat belum laksanakan. Ustaz, selama saya jahil ni Ustaz, waktu ketika saya buat dosa tu, antara dosa yang saya lakukan, saya tak tunaikan solat langsung dalam saat ketika saya berada dalam keadaan demikian. Maka solat, apakah dengan saya bertaubat tersebut solat saya tidak perlu laksanakan? Jawapannya kena laksanakan. Ustaz, banyak Ustaz, 40 tahun saya dah tinggalkan ibadah solat waktu ketika saya balik. Maka usahakan kita laksanakan kewajipan tersebut. Caranya bagaimana? Buat sekadar yang mana kita mampu untuk kita laksanakan. Solat kita laksanakan. Katakan solat fardu zuhur, sebelum zuhur kita buatlah solat zuhur yang kita tinggalkan sekali. Akan datang yang penting berterusan. Buat berterusan. Jangan bimbang dengan hal Ustaz, jatuh nanti solat sunat, nanti saya bagaimana? InsyaAllah akan dapat juga pahala tersebut atas usaha dan niat yang kita lakukan. Sebab itu ada orang timbulkan Ustaz, ni masuk nanti di hari Arafah sunat kita berpuasa kan, puasa Arafah. Kita nak puasa ni, saya nak buat puasa wajib ni Ustaz, jadi saya tak buatlah niat puasa sunat hari Arafah ni. Pahala saya dapat tak? InsyaAllah dapat. Sebab waktu tersebut yang penting, puasa wajib tadi perlu diutamakan. Sebab bila bertembung antara wajib dan sunat, mana yang perlu kita dahulukan? Dahulukan yang wajib. Sebab yang wajib ni jangan sampai kita tinggalkan perkara yang wajib, kerana Rasulullah SAW pernah menyebutkan, Dainullahi ahaqqu an yuqta. Hutang pada Allah itu lebih berhak untuk ditunaikan. Maka hutang kita pada Allah, ada perkara-perkara yang Allah wajibkan, lakukan terlebih dahulu. Qadha semula puasa-puasa yang Allah telah wajibkan pada kita kalau belum laksanakan, walaupun dia berlaku pada hari-hari yang memiliki keistimewaan yang tertentu, mudah-mudahan Allah memberikan pada hari tersebut dengan suatu kebaikan yang melebihi daripada qadha yang dilaksanakan ketika itu. Jadi sebab itu penting untuk jaga tentang bab kewajiban yang Allah wajibkan pada kita. Adapun dosa yang terjadi antaramu sesama manusia, maka selama mereka belum menghalalkan, maka tidak berguna bagi bertaubat. Berat ni nak jumpa. Bagaimana pula Ustaz ni? Saya memang saya tahu, bila saya jumpa dengan seseorang tu, kalau dia tahu saya yang buat dosa tu Ustaz, memang selama-lamanya dia tidak akan ampunkan. Sebab itu kalau hari raya pun semua kosong-kosong ya, kosong-kosong. Kita tak tahu apa yang kosong dalam sebutan tersebut. Biasa kawan-kawan begitulah, kita kosong-kosong. Itu bahasa sekarang lah, settle dan sebagainya lah, selesai kesalahan. Dan tuan para hadirin yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam bab tersebut, kalau katakan dia memang seorang yang boleh menerima hakikat tersebut, maklumkan sahaja, pernah mengambil minta maaf lah, saya bertaubat, dahulu saya berada dalam keadaan jahil, nyatakan tentang kesalahan-kesalahan yang kita lakukan. Mudah-mudahan dia mengampunkan dosa tersebut. Kalau tak ampunkan bagaimana Ustaz? Memang saya dah jelaskan, saya jumpa dah, dia tak ampunkan Ustaz, tapi saya dah jelaskan, dan hak dia telah pun saya pulangkan. Dulu saya mencuri, katakan duit dia ni, memang saya pun terlepas lah sebab tidak ada hukuman yang dikenakan, tapi saya menyesal. Saya pulangkan semua. Saya curi dulu dia sebanyak RM1,000 dan saya pulangkan ni Ustaz. Sekarang saya pulangkan RM2,000. Dia pun masih lagi tak maafkan saya Ustaz.
dosa tersebut sebab dia rasa bersalah sungguh dengan dosa yang saya ambil, perkara yang saya lakukan itu. Macam mana nak buat? Dah, hak tersebut serahkan segala-galanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab yang mengampunkan itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang penting kita telah melaksanakan tugasan-tugasan yang diamanahkan oleh Allah untuk kita laksanakan. Kita mohon kepada manusia, tetap sahaja yang mengampunkan segala-galanya itu datang daripada Allah. Perkara tersebut setelah pun dilakukan, dia tak nak ampunkan, minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang penting Allah itu maha mendengar. Sebab apa tuan-tuan saya katakan demikian? Sebabnya yang menjaga hati manusia ni siapa? Allah. Hadis yang menyebutkan Allah inilah yang menjaga hati-hati setiap daripada manusia. Kita nak menjadikan seseorang mesra dengan kita pun penyebabnya adalah bukan penyebab kerana harta yang kita miliki, jawatan yang kita miliki. Surah Al-Anfal jelas sekali Allah sebutkan, "Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum." Kalaulah sekiranya kamu belanjakan harta kamu sebanyak yang ada di muka bumi ini kepada manusia atas tujuan supaya manusia itu menyokong kamu, berpaling kepada kamu, lembut hatinya dengan kamu, ma'allafta baina qulubihim, kamu tidak mungkin akan dapat menjadikan hati-hati mereka jinak dengan kamu, mesra dengan kamu. Akan tetapi yang menyebabkan mesranya hati-hati mereka itu adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Segalanya itu datang daripada Allah. Kita doalah selalu kepada Allah, ya Allah, jadikanlah hatinya lembut untuk memaafkan diriku. Apa salahnya? Doa kita di saat ketika kita bercakap dan berbisik secara bersendirian, itu doa itu mustajab. Kita minta pada Allah, doakan ya Allah, jadikan hati dia ini lembut. Itu doa mustajab. Para hadirin dan hadirat muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah, kerana itu disebut oleh Nabi SAW. Waktu itu malaikat bersama dengan kita. Ini di antara salah satu kelebihan di saat ketika kita berbicara dengan Allah tanpa didengari oleh manusia. Kita berbicara bersendirian. Rupa-rupanya saat ketika kita bersendirian berbicara dengan Allah untuk kebaikan orang lain, waktu itu malaikat bersama dengan kita. Malaikat aminkan, ya Allah. Waktu itu tak dengar ada malaikat aminkan, amin, amin. Itu amin daripada malaikat secara langsung. Kalau kita dengar mungkinlah kita, oh tak jadilah kalau begini. Tapi malaikat ingat, malaikat amin pada Allah, maka aminnya pada para malaikat tidak sama dengan aminnya kita, kerana malaikat ini tidak pernah melakukan maksiat dan dosa pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Justru itu jangan bimbang. Kita dah nyatakan, kemudian tidak dimaafkan, doa pada Allah, antara doa itu kita minta supaya Allah melembutkan hati. Kedua pula, bagi orang yang payah untuk memaafkan kesalahan orang lain, kita kena ingat dalam hidup kita ni, apa yang kita nak bawa sebenarnya? Apakah sifat kebencian yang berterusan dalam diri? Ataupun kita nak bawa pahala-pahala kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Itu perkara yang perlu kita letak dalam diri kita. Kita nak simpan segala kebencian, kesumat, rasa puas hati betul. Oh, dia jadi macam tu, alhamdulillah. Rasa macam puas hati semua. Apakah itu yang kita nak bawa? Atau kita nak menghimpunkan kebaikan-kebaikan yang kita nak bawa bertemu dengan Allah? Jawapannya jelas. Bagi kita nak bawa kebaikan, nak bertemu dengan Allah, bagi memastikan kita layak untuk mendapatkan janji-janji yang telah dijanjikan oleh Allah, melayakkan kita untuk menerima syukur yang Allah janjikan atas ketaatan-ketaatan dan kebaikan yang kita lakukan. Itu harapan daripada kita. Maka kerana itu, apa salahnya kita memaafkan orang lain? Kerana dengan jalan kita memaafkan orang lain itu melayakkan kita untuk menerima sifat takwa yang dijanjikan oleh Allah. Wal-afina 'anil nas, iaitu golongan manusia yang boleh memaafkan kesalahan-kesalahan orang lain. Tak rugi juga kita memaafkan orang lain walaupun rasa maruah tercabar. Tidak. Di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah dia dianggap sebagai orang yang bertakwa kepada Allah. Samalah juga dengan orang yang mampu untuk bersabar. Apa pun perkara bersabar. Nampak macam baik, tak jantanlah kamu kalau bagi lelaki disebut demikian. Jawapannya tidak. Di sisi Allah itulah orang yang gagah, yang mampu dia menahan kesabaran di saat ketika dia berada dalam keadaan marah yang sangat. Subhanallah. Hadirin yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, itu yang disebutkan kalau dengan manusia, usahakan untuk kita memohon maaf kepada mereka. Seorang ulama tabi'in berkata, sedikit lagi, ada kalanya seorang yang berdosa selalu teringat akan dosa dan menyesal serta minta ampun,
sehingga ia masuk syurga. Celaka diriku, andai kata saya tahu nescaya tidak aku jerumuskan ia ke dalam dosa itu. Abu Bakar Al-Wasiti berkata, sabar tidak tergopoh-gapah dalam segala perbuatan itu baik, kecuali pada 3 perkara. Pertama, ketika tiba waktunya sembahyang, maka harus segera dikerjakan. Jangan kita tangguh-tangguh dalam perkara yang membawa kepada kebaikan. Dia memang bersabar ini tidak bergopoh-gapah, itu perkara yang baik. Buat kerja, jangan gopoh-gapah, jangan kita nak cepat, nak segera. Apapun kebaikan, jangan kita nak segera siap, ataupun kita nak segera untuk dapat sesuatu. Memang dalam diri manusia ni Allah jadikan salah satu sifat yang ada pada diri manusia ni, nak dapat sesuatu tu kalau boleh segera, cepat. Wa kana al-insanu ajula, Allah sebut dalam Quran kan. Dan manusia itu adalah seorang yang memang hidupnya sifatnya itu adalah ajul, tergesa-gesa. Ajul ni kalau dalam bahasa Arab dia disebut dengan istilah sighah mubalaghah, iaitu sifat yang bersangatan yang ada pada diri manusia, semuanya segera, keinginan yang ada pada diri manusia. Jadi dalam hal ini banyak masalah. Okay, dalam waktu solat ini dia tidak ada istilah tak apalah nanti. Waktu solat segera kita buat tersebut, dan itu adalah merupakan perkara yang paling afdal kita laksanakan dalam hidup kita, iaitulah solat. Letakkan pada awal waktunya, dan itulah amalan yang terbaik yang disebut oleh Nabi SAW. Hadis riwayat daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, bila ditanya kepada Rasulullah, ayyul a'mali afdal ya Rasulullah, apakah amalan yang paling afdal wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, sembahyanglah di atas waktunya. Para ulama mengatakan, sebagian para ulama mengatakan as-salatu ala awwali waqtiha, sembahyang di awal waktunya itu adalah merupakan amalan yang terbaik. Baik, segerakan. Dan maksud segera ni tuan-tuan, bukan maksud tergopoh-gapah. Kita nak kejar imam dah takbir, kita berlari. Dah, waktu itu kita sampai dalam keadaan perlahan, tunaikan solat dalam keadaan, jangan tergopoh-gapah lah ketika itu. Dalam keadaan mutmain, maksudnya dalam keadaan tenang, kemudian barulah kita takbiratul ihram bersama dengan imam di saat ketika menaikkan solat berjemaah. Yang kedua, ketika kematian harus segera diselesaikan dan dikuburkan secepat mungkin. Ta'jil ataupun tajhiz al-janaiz, menyegerakan akan pengkebumian seseorang saudara kita yang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, dan jangan dilewat-lewatkan. Itu memang anjuran dan kesaan dalam Islam itu sendiri. Dan kemudian yang ketiga, ketika akan taubat dari dosa, maka jangan ditunda. Makin ditunda, makin dosa berikutnya akan berlaku. Sebab dosa, bila kita biarkan berlaku, tak apalah, insyaAllah saya nak bertaubat kepada Allah, dia akan menjadi titik hitam. Naktatun sauda, titik hitam yang akan ada pada hati kita. Dia tak akan hilang titik hitam ini kalau kita tidak gila dengan beristighfar, dengan mohon ampun, dan dengan bertaubat kita kepada Allah. Tangguh lagi, titik hitam akan datang. Tangguh lagi, titik hitam. Dan titik hitam ni kerjanya apa? Dia akan menggelapkan hati. Dan bila hati gelap, dia tak akan menerima apapun hidayah yang datang, panduan yang datang, nasihat diberikan tak nak terima. Punca kenapa? Puncanya kerana hatinya tidak digilap dengan memohon ampun dan beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saat ketika buat dosa, segerakan lidah kita beristighfar pada Allah, dan mulakan rasa penyesalan dalam diri kita untuk kita menjauhkan semua dosa-dosa yang telah kita lakukan. Jadi 3 perkara ini perlu untuk kita segerakan menurut catatan Syekh Abu Bakar Al-Wasiti rahimahullah. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah, kita dapat mengambil manfaat daripada sedikit perbincangan kita pada pagi ini. Mohon maaf dan waktu kita telah tamat. Saya minta maaf telah pagi ini ada meeting jam 10.30. Sekadar itu yang dapat untuk saya sampaikan. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Aqulu qawli hadza